ada term dia panggil kematian yang dicemburui kita kata kan. Maksudnya kenapa? Kerana kita tengok kebaikannya, meninggal dalam keadaan kebaikan. So dia memberikan kebaikan juga kesan kepada kita yang hidup. Allah jaga jasadnya. Dengan sebab apa? Sebab amalnya. Sebab banyaknya bersedekah, banyaknya dia melakukan kebaikan. Subhanallah. So kita ni, itu yang kita nak ambil pengajaran tu. Yang tu yang kita katakan. Apabila disebut kebaikan-kebaikannya, baru kita tahu kebaikannya. Bukan hanya manfaat kepada dia, tapi kepada kita menjadi motivasi kepada kita untuk buat baik. Tapi memang kita dianjurkan untuk mengingatkan atau menyebut tentang kebaikan. Sebab itulah, seperti baru ni kita ada sambutan haul Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad kan. Itu adalah termasuk daripada maksud daripada sabda Rasulullah, iaitu menyebut tentang sumbangan, kebaikan, contoh tauladan yang mulia daripada mereka orang-orang yang telah meninggal dunia. Maka peringatan-peringatan seperti ini adalah penting. Baik itu kepada orang yang meninggal dunia manfaatnya, juga kepada kita orang yang hidup. Yalah, kalau kita cerita tentang kebaikan-kebaikan orang yang meninggal dunia tu, dia untuk baiklah, untuk jenazah tu insya-Allah mudah-mudahan akan kita panggil dia diberikan kebaikan dengan sebab apa yang telah disaksikan oleh orang yang hidup. Tapi juga memberikan baik kepada orang yang hidup sendiri. Kan apabila ceritakan kebaikan. Sebelum ni kita selalu, kalau kita kata, dan sekarang ni ada term dia panggil kematian yang dicemburui kita kata kan. Maksudnya, kenapa? Kerana kita tengok kebaikannya, meninggal dalam keadaan kebaikan. So, dia memberikan kebaikan juga kesan kepada kita yang hidup. Baru ni saya duduk dengan seorang yang bertanggungjawab untuk nak pergi tengok jenazah-jenazah ataupun mayat-mayat yang meninggal dalam yang meninggal pesawat MH17 tu yang ditembak. Kan? Dia kata ketika ditembak dan meletup jatuh, dia dalam tu kan ratusan mayat ada. Dan mayat ini dikatakan semuanya dalam berbagai bentuk keadaan lah. Ada yang dah terpisah, dah minta maaf lah. Ini sebagai pengajaran yang saya dengar. Dia ni bertanggungjawab untuk nak pergi tengok jenazah tu dan menguruskan untuk semua ahli keluarganya. Jadi kerana dia dah pecah dekat atas dan meletup, maka dia punya radius daripada kita panggil kedudukan mayat-mayat itu adalah seluas 30 km. Maknanya dalam kawasan 30 km tu berterabur lah kita kata kan. Bahkan ada yang jatuh dekat kampung, ada jatuh itu, ada yang sampai sekarang tak jumpa pun. Dan keadaan jenazah tu kita tahulah, maknanya dari tempat yang tinggi dengan jatuhan yang. Tapi dia kata satunya jenazah yang memang kekal seperti asal. Sedangkan kalau ikut kepada apa yang dia disebutkan, dialah tempat yang ditembak tu. Dia kena betul-betul tepat dekat situ. Kerana tempat yang ditembak tu adalah di kokpit tu, dekat tempat kapten tu, tapi di bahagian bawah. Dan tempat bawah tu tempat rehat. Bagi kapten yang rehat lah. Dan yang dikatakan kekal tu lah kapten tu. Dia elok, jenazahnya elok. Tak terjejas, hanya terbakar sikit di atas rambut dia kata. Dia cerita ni dia tengok sendiri. Heran macam mana dia boleh sempurna dalam keadaan orang lain semua dalam keadaan, yalah macam-macam keadaan. Maka disebutkan tanyalah keluarga dia, terutama isteri dia kan, apa dia punya tu. Isteri dia pun kata saya pun tak tahu apa lah lebih sangat lah. Dia biasa pergi solat apa semua masjid. Rupa-rupanya ketika dia meninggal, dia solatkan di sini kan jenazahnya ya. Ramai Mahat Tahfiz ni, daripada Merasah ni, rupanya Masya Allah masa hidup dia banyak sedekah daripada Mahat Tahfiz dan sebagainya. Orang tak tahu, sampai orang tak, isteri dia pun tak tahu. Subhanallah. Masa dia meninggal baru orang tahu, penuh. Dan datang dari madrasah dan sebagainya. Subhanallah. Allah jaga jasadnya. Dengan sebab apa?
sebab amalnya, sebab banyaknya bersedekah, banyaknya dia melakukan kebaikan. Subhanallah. So kita ni, itu yang kita nak ambil pengajaran tu. Yang tu yang kita katakan, apabila disebut kebaikan-kebaikannya, oh baru kita tahu kebaikannya, bukan hanya manfaat kepada dia, tapi kepada kita menjadi motivasi kepada kita untuk buat baik. Jadi begitu yang kita juga disuruh untuk menyebut tentang kebaikan-kebaikan orang yang telah meninggal dunia. Dan sekali-kali jangan kita ceritakan tentang aib dan keburukan dia. Yang ini bahaya. Kerana kalau kita cerita keburukan orang tersebut, bukan hanya boleh memberi kesan kepada orang yang meninggal dunia itu, tetapi juga memberi kesan kepada kita. Apa kesan kepada kita? Bukan semestinya kita nak buat yang jahat tu, tapi kita berdosa. Dan bahkan kita dikira orang yang telah membuka aib orang lain. Dan apabila kita buka aib orang lain, maka Allah akan buka aib kita. Apa yang kita buat akan kembali kepada kita. Jangan cerita tentang keburukan orang lain. Sudah, yang dah lepas, sudah. Walaupun kita kenal sangat daripada orang yang meninggal dunia itu, dan kita pernah dulu bersama dengan dia begini-begini, jangan cerita. Cerita yang baik-baik, sudah. Dan ini tanggungjawab kita sebagai kawan, sebagai keluarga, sebagai orang yang mengenal kepada jenazah tersebut.